Ni saya nampak ada pokok kopi. You kenal tak pokok kopi? Saya ni orang kampung. InsyaAllah lah saya boleh kenal lah pokok-pokok. Pasal saya dibesarkan di kampung Hulu Terengganu, Kuala Berang. Jadi dulu saya memang suka ikut arwah bapak saya pergi kebun. Ni pokok kopi. Pokok kopi. Dengar tak bunyi-bunyian? Hai Jennifer. Okey, saya letak. Tak ada orang, dia tak bergerak lah. Ni, saya jemput apa? Saya letak lagi satu lah. Saya letak lagi satu harta karun ya. Tadi saya dah letak harta karun, tak ada orang ambil. Ada mungkin seorang dua je kot. Dia masih ada lagi tu kat atas tu. Hai, Assalamualaikum. Saya Akmal Kostum. Sekarang saya berada di kebun. Di kebun Kota Tinggi.